Trẻ. Okay. Baik, selamat pagi. Assalamualaikum semua. Okay, cikgu nak sambung dengan soalan latihan yang cikgu bagi semalam. Kita nak bincangkan jawapan dululah. Okay, cikgu ada bagi soalan semalam. Okay, soalan ni cikgu bagi. Okay, soalan dia tajuk yang sama dengan soalan satu semalam. Cumanya menggunakan faktor yang berbeza. Kalau soalan yang kita bincang semalam, dia guna faktor jantina. Okay, kita maksudnya kita nak kaji faktor jantina ke atas kadar denyutan nadi. Maksudnya kalau lelaki dengan perempuan, hasil dapatan daripada eksperimen kita dapati pelajar perempuan kadar denyutan nadinya lebih tinggi daripada lelaki. Okey, untuk soalan yang cikgu bagi latihan semalam, okey, menguji faktor aktiviti. Semalam cikgu ada tinggalkan maklumat ni pada awak. Okey, satu eksperimen dijalankan bagi mengkaji, okey, kesan. Okey, kesan tu maksudnya hasil lah. Okey, aktiviti yang berbeza. Okay, aktiviti yang berbeza di sini diberikan aktiviti berjalan dan berlari dalam jadual. Okey, satu aktiviti berjalan, satu aktiviti berlari. Okey, ke atas kadar denyutan nadi. Ini hasil yang kita nak tahu. Okey, apabila seseorang itu berjalan, berapa kadar denyutan nadi? Apabila seseorang itu berlari, berapa kadar denyutan nadinya? Okey, bagi seorang remaja lelaki. Okey, di sini pun dia dah ada nyatakan seorang remaja lelaki. Maksudnya aktiviti ini dijalankan hanya pada seorang remaja lelaki. Seorang je. Okey, seorang tu dia akan buat aktiviti berjalan. Okey, kemudian dikira kadar denyutan nadi. Kemudian dijalankan pula aktiviti berlari dan dikira kadar denyutan nadi, didapati denyutan nadinya berbeza. Apabila berjalan, denyutan nadi dia 75. Okey, apabila berlari 110. Okey, di sini kita dah bincang semalam. Aktiviti ini kita panggil dia sebagai pemboleh ubah manipulasi sebab dua aktiviti ini, berjalan dan berlari ini adalah dua perkara yang berbeza. Okey, so semalam cikgu dah ingatkan awak, pemboleh ubah manipulasi ni adalah perkara yang berbeza. Okey, jadi apa yang kita bezakan dalam eksperimen ini adalah jenis aktiviti. Okey, aktiviti ataupun jenis aktiviti. Okey, dan kadar denyutan nadi ini adalah hasil. Okay, so siapa yang baru masuk? Boleh masuk ke tu? Okay, Kirtana. Okay, hi, good morning Kirtana. Okay, cikgu baru mula je. Ni soalan semalam eh, soalan semalam. Okay, sambung balik. Okay. Kadar denyutan nadi adalah hasil. Cikgu nak tulis apa ni? Okay, adalah hasil daripada eksperimen ini yang kita nak tahu. So, ini adalah pemboleh ubah bergerak balas lah. Okay, jadi kalau cikgu minta awak tulis malam, di manipulasi tadi kita ada aktiviti ataupun lebih bagus kita tulis jenis aktiviti. Katakan awak tak terfikir pun perkataan jenis tu. Nak tulis aktiviti seketul je macam kurang menarik jawapan tu kan. Jadi awak boleh tulis aktiviti berjalan dan berlari. Okay, senaraikan balik. Aktiviti berjalan dan dia mesti guna dan lah. Okay, berlari. So ini adalah pemboleh ubah manipulasi lah. Kita dah bincang semalam. Hasilnya adalah kadar denyutan nadi seminit. Jadi awak letak je lah. Kadar denyutan nadi seminit adalah pemboleh ubah bergerak balas. Okay, kadar denyutan nadi seminit. Okay, so ini adalah pemboleh ubah bergerak balas. Dan
Semalam pun cikgu ada pesan, kebanyakan, bukan semua, kebanyakan eksperimen, cuba awak tengok adakah dia menggunakan masa dalam eksperimen tersebut. Kalau dia guna masa, maka boleh jadi masa itu kita malarkan. Okey, kalau dalam eksperimen ini, kadar denyutan nadi seminit, maksudnya dalam tempoh 1 minit. Untuk aktiviti berjalan, kita akan ambil denyutan nadi dalam masa 1 minit. Untuk aktiviti berlari pun, kita akan ambil denyutan nadi dalam masa 1 minit. Jadi, seminit ini kita panggil dia sebagai tempoh masa. Dua-dua aktiviti mesti 1 minit, 1 minit. Bermaksud tempoh masa juga boleh dikatakan sebagai pemboleh ubah dimalarkan. Okey, tempoh masa. So eksperimen ini boleh gunalah tempoh masa. Selain daripada tempoh masa, kita ada dua lagi faktor yang kita perlu malarkan. Okay, kalau kata ini dalam yang kita bincang semalam, faktor yang mempengaruhi kadar denyutan nadi. Kadar denyutan nadi ada tiga. Yang pertama semalam jantina. Okay, yang kedua umur. Dan yang ketiga jenis aktiviti. Okay. Jadi untuk soalan dua ni, kita dah manipulasikan jenis aktiviti. Okay, kita gunakan faktor jenis aktiviti berjalan dan berlari tu, maka yang ni dia dah jadi apa? PM. Cakap PM, tulis PB, sorry. Okay, dia dah jadi PM, pemboleh ubah manipulasi. PM. Okay, jadi dua lagi, jantina dan umur ini kita mesti malarkan. Kita mesti samakan. Guna jantina yang sama, guna umur yang sama. Dan tadi dah diberitahu seorang remaja lelaki, seorang je. Kita guna seorang remaja lelaki, maksudnya jantinanya lelaki, umurnya mungkin 16, mungkin 17. Tengok orang tu lah, tengok remaja lelaki ni. Seorang je. Jadi jantina dan umur kita boleh malarkan. Jantina ataupun umur. Awak tak perlu tulis semua pun. Salah satu tulis pun dah betul. Okay. Baik. So, semalam kita dah dapat, semalam pula. Hari ni kita dah dapat PM, PB dan PD. Dan semalam pun cikgu dah bincang macam mana nak tulis hypothesis. Mesti ada PM, mesti ada PB. Dalam ayat awak. Tak kisah ayat awak macam mana pun. Kalau kata nak guna semakin, cuba guna semakin PM, semakin PB, boleh tak? Ataupun cikgu tulis kat sini semakin, tengok kesesuaian eksperimen lah. Bukan semua eksperimen sesuai guna semakin semakin PM, okay, semakin PB, okay. Ataupun kalau kata jika, maka jika PM maka PB. Okay. So ni dia macam ni seolah-olah formula dia lah kot. Okay. Kalau tak guna semakin, kalau tak guna jika pun tak ada masalah. Selagi mana dalam jawapan awak ada PM, ada PB. Okay. Siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Hypothesis. Kita ada PM kat sini. PM kita boleh pilih nak berjalan ke nak berlari. PB, tengoklah. Contoh kalau awak ambil berjalan. Okay, contoh kalau ambil yang berjalan. Tengok kadar denyutan nadi dia 75. 75 ni tinggi ke rendah berbanding dengan 110? Okay, cikgu tanya soalan. 75 tu tinggi ke? Okey ke? Dia hilang kejap tadi. Cepat-cepat. 75 ni lebih tinggi ke lebih rendah? Kita nak guna ni lebih tinggi atau lebih rendah daripada 110? Rendah. Okey, bagus. So cikgu buat macam ni, rendah. Jadi dalam hipotesis awak, awak akan gunalah.
Okey, nak cuba. Siapa nak cuba hipotesis? Ha, nak guna semakin ke, nak guna jika ke ataupun nak guna ayat awak sendiri tapi PM dengan PB ada. Ha, kalau nak cuba boleh type dekat message tu. Ha, cuba-cuba. Semalam ni kita dah belajar yang hipotesis, dah belajar pemerhatian, dah belajar. Hari ni cikgu nak sambung inference. Siapa nak cuba? Kita kira PBD tau. Kita kira PBD. Awak cuba. Betul. Betul salah tak kisah. Asalkan awak tahu nak tulis kemudiannya. Ha, kalau kata awak bagi jawapan salah, kita betulkan sama-sama. Dan itu pun cikgu kira awak dapat. Cepat, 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 cepat. Dia sebenarnya pagi-pagi ni, kalau kita tanya soalan pagi-pagi ni, dia lebih aktif sepatutnya. Sebab awak punya otak masih belum, masih belum apa, digunakan dengan banyak. Ha, gitu. Baru bangun kan? Masih segar. So boleh ingat balik. Ha, siapa nak cuba ni? Tak nak cuba? Tak nak cuba nanti tak kira PBD. Ni soalan semalam tau. Soalan semalam cikgu bagi latihan satu. Satu soalan kita bincang, satu soalan cikgu bagi latihan. Okey tak? Tak nak cuba. Tak nak cuba cikgu tak bagi tau. Okey, tak apa. Baik. Ambil satu. Awak nak berjalan ke berlari? Ha, pilih salah satu. Sebab nanti kita akan buat perbandingan. Okey, kalau kata awak nak ambil aktiviti berlari. Ha, okay. Kalau kata nak ambil aktiviti berlari, nak bincangkan aktiviti berlari. Jadi awak boleh sebut ini ayat biasa dulu eh. Ini ayat biasa dulu. Aktiviti berlari, sekejap tukar color. Ini yang pertama eh. Aktiviti berlari. Oh, dia mengganggu pula. Sekejap eh. Ke atas sikit. Okey. Bismillah. Aktiviti berlari menyebabkan kadar denyutan nadi lebih tinggi. Tinggilah kan, 110 berbanding 75. Lebih tinggi. Ha, titik. Lagi bagus kalau awak sambung. Sambung kat tepi ni. Lebih tinggi daripada siapa? Berbanding aktiviti berjalan. Tak muat pula. Berjalan. Titik. Ha, dapat macam tu. Cikkan sikit. So awak akan dapat aktiviti berlari menyebabkan kadar denyutan nadi lebih tinggi berbanding aktiviti berjalan. Jadi nak tahu jawapan awak betul ke tak, awak check lah. Ada tak PM, ada tak PB. Okay, PM kita berlari tadi kan. PM kita berlari. Pakai warna apa pula ni? PM kita berlari. Okay, so aktiviti berlari ada. Okay, sini ada PM. Kadar denyutan nadi adalah PB. Kadar denyutan nadi dia kena sebutlah lebih tinggi tu. Ha, kalau awak sebut lebih rendah, salah juga. Okay, so sini adalah PB. Kadar denyutan nadi lebih tinggi berbanding aktiviti berjalan. Jadi, hipotesis anda betul lah. Sebab PB ada,
PM pun ada. PB betul, PM pun betul. Okey, tu yang pertama yang awak boleh tulis. Yang kedua, katakan awak nak guna jika maka ataupun semakin. Okay, kita try guna semakin. Sebab tak semua eksperimen sesuai guna semakin. Tak semua eh, tak semua. Okey, dia kebanyakan eksperimen jika maka boleh guna. Ha, tapi kalau kata tak nak letak jika maka pun tak apa. Ha, yang ni kalau kata awak nak letak jika maka eh. Semakin, semakin dululah. Semakin, semakin aktiviti berjalan, aktiviti berlari. Okey, yang ni awak kena kenal pasti dulu. Aktiviti berjalan dengan aktiviti berlari ni, okey, yang mana aktiviti lasak, yang mana aktiviti ringan. Ha, kalau tadi denyutan nadi seminit tu 75 tu lebih rendah, 110 lebih tinggi. Ha, macam ni. So awak dah awak dah apa orang kata merumuskan dia. Okay, jadi sekarang ni cikgu nak tanya pula, aktiviti berjalan ni aktiviti ringan ke aktiviti berat? Antara berjalan dengan berlari ni mana yang lebih berat aktiviti dia? Ha. Berjalan dengan berlari, yang mana lebih berat aktiviti dia? B. B. Okey, berlari. Berlari lebih berat. Okey, bagus. Jadi kita tulis kat sini. Berlari ni berat. Berjalan tu lebih ringan lah aktivitinya. Berat dengan ringan lah, kita tak panggil tinggi rendah. Okey, jadi bila kita nak buat hipotesis, awak boleh guna semakin. Semakin berat aktiviti fizikal. Okey, koma. Semakin, tengok dia punya kadar denyutan nadi tinggi kan. Bila berat, bila aktiviti berat, dia punya denyutan nadi tu tinggi. Bila ringan, denyutan nadi dia rendah. Jadi semakin berat aktiviti fizikal, semakin tinggi kadar denyutan nadi. Ha, ni yang sepatutnya awak tulis. Okey, check balik PM dia. Mana PM? Okey, aktiviti aktiviti fizikal yang berat. Okey, ni PM dia. Kadar denyutan nadi tinggi. So ini adalah PB dia. Ha, jadi lengkaplah awak punya hipotesis. Ataupun awak nak buat sebaliknya. Okey, takkan nak cikgu tak payah tulis semua lah ya. Okey, katakan nombor dua ni awak nak tulis semakin ringan. Ha, katakan tak nak tulis berat. Berat boleh, lasak pun boleh. Semakin lasak aktiviti fizikal, semakin tinggi kadar denyutan nadi. Titik. Ataupun awak nak buat terbalik dia. Semakin ringan, awak nak guna yang ringan. Semakin ringan aktiviti fizikal, semakin rendah kadar denyutan nadi. Yang ni kena tukarlah. Ha, jangan pula awak tersalah kat sini. Kalau semakin berat aktiviti fizikal, semakin ringan. Semakin rendah kadar denyutan nadi. Tak sesuai lah, salah lah. Walaupun awak ada PM, walaupun awak ada PB. Okay, pastikan PM awak dan PB itu betul keadaannya. Okay, sudah cukup dah ni. Kalau nak guna jika maka pun boleh. Tapi kalau untuk soalan nombor dua ni, semakin semakin ni dah cantik dah jawapan dia. Tapi kalau kata tak ada semakin ni, awak boleh tulis je macam nombor satu. Okay, pun betul juga selagi mana PM anda betul, PB anda betul. Okey. Okey. Kalau ada soalan boleh tanya. Okey, pemerhatian. Pemerhatian pun cikgu dah ajar dah semalam. Okey, pemerhatian cikgu dah ajar semalam. Siapa nak cuba? Okey, pemerhatian ni cikgu recall balik apa yang nampak, apa yang anda nampak daripada soalan. Sama ada kalau ada gambar, tengok gambar. Apa yang berbeza pada gambar? Kalau tak ada gambar, tengok jadual. Apa yang ada pada jadual? Apa maklumat yang diberi pada jadual? Okey. Jadi, apa yang awak nampak daripada jadual ni? Awak kena sebut semua yang awak nampak. Semalam, contoh cikgu bagi macam mana? Macam mana?
Okey, cepat cepat cepat. Yang pemerhatian ni cikgu dah ajar semalam. Apa je maklumat yang awak nampak? Berjalan, denyutan nadi 75. Berlari, denyutan nadi 110. Itu yang awak kena tulis. Okey, cepat. Cikgu tunggu. Siapa nak cuba? Sebab semalam cikgu dah ajar. Kena cubalah. Kalau tak, nanti cikgu ajar semalam. Cikgu bagi latihan. Cikgu nak semak. Awak tak hantar. Jadi, bila next class, cikgu terpaksa tanyalah. Kalau tak, sia-sia awak masuk kelas malam. Cikgu tak boleh bagi markah PBD. So, hari ni untuk kelas malam, untuk apa yang kita belajar semalam, hari ni baru cikgu boleh nilai. So, awak kena contribute lah. Awak kena tunjukkan apa yang awak dapat semalam. Bukan untuk saya, tapi untuk anda. Okay. Saya dah sebut dah tadi. Cikgu dah sebut dah tadi. Aktiviti berjalan, kadar denyutan nadi 75. Itu yang ada dalam jadual. Itulah yang awak kena sebut. Okay. Yang pertama, aktiviti berjalan okey, saya ambil yang berjalan. Aktiviti berjalan menyebabkan kadar denyutan nadi seminit berapa? 75. Jangan lupa ni dia ada unit tu, BPM. So awak dah sebut apa yang ada dalam jadual. Okeylah, itulah pemerhatian. Okey, cuba pemerhatian nombor 2. Tulis dekat komen, tulis dekat message tu. Kita ada dua pemerhatian kan? Pemerhatian 1 untuk aktiviti berjalan. Pemerhatian 2 untuk aktiviti berlari. Okey, cuba tulis. Ya, jenis. Oh, sorry. Aiman, sorry. Cikgu tak perasan awak punya message. Sorry. Saya tengok separuh je. Separuh tak nampak awak punya message. Ya. Aiman panggil cikgu ke? Ha, cepat cuba yang kedua. Pemerhatian yang kedua. Tukar nombor, tukar aktiviti je. Tukar nombor, tukar aktiviti. Okey, boleh tak? Jadi kalau awak cuba, awak akan lebih ingat. Dia macam tu je. Kirtana? Zafira dah tak ada ni. Dah ter left. Okey, Kirtana nak cuba. Aiman ke? Tak nak cuba ke? Kan semalam ni kan soalan cikgu dah bagi. Patutnya awak dah buat dah. Boleh baca je jawapan pada cikgu. Okey, Aiman. Aktiviti berlari menyebabkan kadar denyutan nadi seminit 110. Okey, ha, yang ni lah yang kita nak. Cuma nanti Aiman, awak kena tambah 110 tu unit dia BPM. Ha, tertinggal BPM je. Ha, unit penting juga tahu. Jadi betul lah jawapan awak dah betul, cuma tambah baik. Kalau awak tulis macam tu, nanti awak tambah je BPM, dia punya unit. Okey, bagus Aiman. So cikgu tak payah tulis kat sini lah eh, sebab Aiman dah tulis. Okey, so itu yang kita belajar semalam, pemboleh ubah
hipotesis dan juga pemerhatian. Okay. So, kita sambung hari ni inference. Okay, inference kita sambung dengan soalan ni. Soalan yang sama. Lepas tu baru kita tengok soalan yang pertama semalam. Kecil sikit, okay tak? Okay, inference. Dalam inference, bila awak jumpa je soalan, dia kata, okay, tuliskan inference. Jadi, keyword dia, apa yang perlu ada adalah, cikgu tulis kat sini eh. PB, mesti ada PM dan juga mesti ada sebab. Okay, mesti ada PB, mesti ada PM, mesti ada sebab. PB dah ada, PB ke PM, tak kisah mana-mana dulu. Tak kisah mana-mana dulu, asalkan tiga perkara ini ada. Okay, PB sini kita dah ada. Sebab tu saya pesan, kena buat pemboleh ubah dahulu. Mesti ada kan, mesti cari. Pastikan. Ah, okay, bawa. Kazimah. Air, air tak nak. Kazimah? Ya, bawa juga air. Bawa dah. Ni, lain dah tak boleh. Okey, mana tadi? Okey, mesti ada pemboleh ubah bergerak balas. So, pemboleh ubah bergerak balas dah ada. Ha, sebab tu kena cari, penting. Semalam cikgu ada bagi tahu, mula-mula jumpa soalan KPS, cari pemboleh ubah sebab dalam hipotesis awak pakai. Dalam pemerhatian pun awak pakai juga. Ha, cuma cikgu tulis kat sini apa yang anda nampak. Apa yang awak nampak, PM dengan PB. Ha, okey, jadi dalam inference pun kita nak pakai juga. Mesti ada PB. Okay, mesti ada PM dan sebab. Kenapa jawapan anda begitu? Kenapa pemboleh ubah bergerak balasnya begitu? Okay, kalau nak di apa? Nak di detailkan, nak diperhalusi. Okay, kita tengok satu. Awak boleh pilih contoh nak ambil aktiviti berlari pula. Eh, tak boleh, tak boleh. Awak kena tengok ni. Lupa pula nak cakap. Awak kena tengok inference awak ni berdasarkan pemerhatian awak. Lupa pula. Eh, kalau kata pemerhatian anda adalah berkaitan dengan aktiviti berjalan. Okey, awak sebut aktiviti berjalan, maksudnya awak sebut yang pertama juga. Okey, awak sebut yang pertama, maka awak kena ambil kenapa aktiviti berjalan itu denyutan nadinya sedemikian. Okey, cikgu ulang balik eh. Okey. Inference ni dia mesti berdasarkan pemerhatian awak. Pemerhatian yang anda tulis. Kalau awak tulis aktiviti berjalan, maka awak kena tulis sebab kenapa aktiviti berjalan. Kadar denyutan nadinya adalah 75. Kenapa? Kenapa 75? Kenapa bukan 80 ataupun kenapa bukan lebih tinggi? Okay, maksud dia macam tu. Jadi, apa yang perlu anda buat? Awak boleh ambil balik ayat atas. Awak boleh ambil balik, salin balik. Okay, cuma kita buat macam ni eh. Nombor satu, warna hijau eh. Okay, aktiviti. Okay, sekejap. Kita mula tukar sikit ayat. Ayat awak tak kisah eh. Ayat macam mana sekalipun, asalkan maklumatnya ada. Kita cuba jenis ataupun bentuk ayat yang lain pula. Saya nak mulakan dengan PB. Okay. Sebab tu saya letak PB kat depan. Nak letak PM kat depan pun tak ada masalah eh. Cikgu nak pelbagaikan bentuk jawapan awak. Okay. PB kita kadar denyutan nadi. Okay. Kadar denyutan nadi seminit bagi aktiviti. Yang ni kena berhati-hatilah. Kalau awak bagi pemerhatian berjalan, yang ni pun kena berjalan juga. Okay, aktiviti berjalan adalah tadi berjalan lebih rendah kan dalam hipotesis tadi. Dalam hipotesis tadi kalau berjalan 75 ni lebih rendah, kalau berlari 75 lebih tinggi. Kalau berlari 110 ni lebih tinggi. Jadi kita ni guna berjalan. Okay, berjalan maka 75 ni lebih rendah. Okay, jadi cikgu akan tulis kadar denyutan nadi seminit bagi aktiviti berjalan adalah lebih rendah. Okey, berbanding aktiviti berlari. Okey, yang ni kalau tak tulis pun tak apa, tapi kalau cikgu nak minta awak tulislah, kita buat perbandingan berbanding
Aktiviti berlari. Okey. Kalau awak tengok eh, kadar denyutan nadi ini adalah PB. Okey, PB. PM kita aktiviti berjalan. PM dah ada eh. Cikgu tulis lain, cakap lain. Okey, ini PB. Tulis PB, cakap tulis PM. Okey, kadar denyutan nadi seminit adalah pembuluh ubah bergerak balas. Aktiviti berjalan adalah pembuluh ubah manipulasi. So, PB kita dah ada, PM kita dah ada. Satu lagi mesti ada sebab. Bila awak nak tulis sebab, awak tulis je. Kerana. Ha, macam tu. Okey. Kerana, ha, kenapa berjalan tu denyutan nadi dia lebih rendah? Ni, nampak tak kita dah buat tadi ni? Berjalan tu aktiviti ringan, berlari tu aktiviti berat. Jadi, awak boleh guna jawapan tu. Okey, kerana berjalan merupakan aktiviti yang ringan, yang tak lasak lah. Ha, so sebab, kita dah ada sebab di sini. Kerana, okay, berjalan merupakan aktiviti yang ringan. So ini adalah sebab. Ha, boleh? Sebab. Okay. Tambahan. Dia sama macam pemerhatian. Tapi awak tambah sebab. Boleh ke? Boleh ke? Okay, thank you Aiman. Kirtana, kenapa senyap je? Ke tidur balik? Okay, jadi cikgu rasa kejap. Okay, kita dah tengok inference untuk soalan ini. Okay, ni inference untuk pemerhatian berjalan. Kalau kata pemerhatian awak, awak buat berlari. Aktiviti berlari menyebabkan kadar denyutan nadi seminit 110 BPM. Ha, macam yang Aiman buat tadi. Okay, maka awak punya eksperimen, maka anda punya inference pun kenalah bergantung kepada pemerhatian. Kalau kata berlari tadi kan. Okay, inference untuk Aiman dia kena buat kadar denyutan nadi seminit bagi aktiviti berlari. Ha, kena tukar dekat sini lah. Okay. Adalah lebih tinggi. Sini pun kena tukar juga. Berbanding aktiviti berjalan kerana. Ha, kerana apa? Berlari merupakan aktiviti yang berat ataupun lasak. Ha, so jawapan anda, inference anda mesti bergantung kepada pemerhatian. Okey, boleh? Boleh, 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 boleh. Kita tengok soalan satu semalam. Okey, sebab inference semalam kita belum buat. Okey, jadi bila awak jumpa je inference dekat soalan awak tu, awak boleh conteng, takut terlupa. Ni conteng macam cikgu conteng ni. Kalau pemerhatian tu apa yang anda nampak. Okey, hipotesis tu mesti ada PM, mesti ada PB. Okey, kalau inference tadi, cikgu cakap apa kalau inference tadi? Kalau inference mesti ada, ha, cuba sebut. Mesti ada. Aduh, tu. Mesti ada apa? Ni awak akan guna ni. Dia macam tergantung pemerhatian. Apa Aiman? Sekejap cikgu kuatkan volume. Tak dengar pula. Apa dia? Mesti ada. PB. PM. PM dan sebab. Sebab. Okey, okey. Thank you.
Suara putus-putus. Cikgu dah dengar tadi awak sebut bab-bab. Rupanya sebab. Okay, thank you Aiman. So, mesti ada tiga perkara ni. Ada cukup je tiga perkara ni? Betul lah inference awak. Okay, nak cuba tak? Awak cuba dulu. Aiman dengan Kirtana cuba dulu. Cuba tulis jawapan. Ini soalan satu. Soalan satu, murid lelaki, murid perempuan semalam. Okay, PB dia apa? Kadar denyutan nadi. Okay, cikgu tolong tulis eh. Kau awak nak tulis dulu? Awak type dulu. Awak type dulu. Lepas tu kita semak sama-sama. Okay. Ha, ambil masa dulu. Satu minit ke, dua minit ke. Awak dah makan ke semua ni? Saya belum. Sekejap lagi kita makan eh. Boleh ke? Kalau tak boleh kita buat sama-sama. Tengok balik. Ha, so penting kena tahu pemboleh ubah dulu. Ada pemboleh ubah, awak bolehlah karang ayat awak. Kan? Ha, Aiman nak cuba tu. Cuba dulu. Cikgu. Hai. Okay, sorry, tak perasan. Kadar denyutan nadi bagi murid perempuan lebih tinggi berbanding murid lelaki kerana beza jantina. Okay, PB dah ada. Kadar denyutan nadi murid perempuan lebih tinggi. Murid perempuan tu PM kita. Okay, kerana beza jantina. Okay, kerana, ya, maksudnya sebab eh. Lepas kerana tu sebab dia lah. Okay, untuk perbezaan jantina lelaki dengan perempuan, dia ada sebab dia tahu kenapa kenapa perempuan lebih tinggi. Memang sebab beza jantina lah. Dah betul dah jawapan Aiman tu. Cuma kita nak kena lebih detail lagi. Kenapa? Kalau beza jantina, kenapa jadi macam tu? Kenapa perempuan lebih tinggi? Kenapa lelaki lebih rendah? Tapi memang hakikat dia, kalau kita buat eksperimen pun, awal tahun hari tu cikgu ada minta awak buat dekat rumah tu. Masa tu kita dah PDPR. Jadi cikgu minta awak buat kat rumah. Tapi susah yang kat rumah sebab awak tak ada kembar. Melainkan kalau awak ada sepupu ke yang umur sama. Okay? Umur sama tapi berbeza jantina. Maksudnya lelaki umur 16, perempuan pun umur 16. Dia mesti umur dimalarkan lah. Okay. Sebab dia perempuan dia punya jantung dia lebih bekerja keras. Macam mana nak cakap? Jantung perempuan ni dia lebih bekerja keras.
Sebab dia perlu mengepam darah ke kita nak kita kan nak pam darah ke seluruh tubuh. Okey. Jadi jantung perempuan ni dia lebih kerjanya lebih keras sebab apa? Metabolisme perempuan ni lebih tinggi. Okey, jadi dia kena kadar denyutan nadi dia lebih tinggi sebab jantung dia mengepam darah. Jantung dia tu jantung perempuan lah. Okay, jantung perempuan mengepam darah lengan lebih kuat. Ha, okay, jap cikgu tulis biar nampak sikit. Okay, cikgu salin balik jawapan Aiman. Mana jawapan Aiman tadi? Ruih. Okay, kadar denyutan nadi perempuan eh. Okay, kadar sama pula kali. Kadar denyutan nadi murid perempuan lebih tinggi berbanding murid lelaki kerana ni ya kerana beza jantina tu kan. Okey, beza jantina tu awak kena tukar sikit sebab dia berbeza jantina. Murid perempuan ini kerana murid perempuan mempunyai okey kadar degupan jantung. Ha, beza dia, ni denyutan nadi ni awak check dekat mana? Dekat pergelangan tangan tu kan? Sebenarnya nadi awak tu terhasil daripada degupan jantung. Degupan jantung yang mencetuskan nadi itu berdenyut. Ha, okay? Kalau jantung awak dah mati, contoh ini contoh. Kalau jantung awak dah tak berfungsi, maka tiada lagi denyutan nadi. Ha, sebab tu contoh kalau ada orang tu dia pengsan kita nak check, kita check nadi dia kan. Ha, kita check nadi dia selain daripada kita check jantung. Ha, kalau nak check jantung ni biasanya awak letak je tangan dekat letak tapak tangan dekat dada ataupun kalau ada stetoskop lagi bagus. Tapi selain daripada tu kita boleh check juga denyutan nadi dia sebab bila nadi dia ada bermaksud jantung dia masih hidup lah. Jantung dia masih berdegup. Okay, lebih sopan sikit lah kita check dekat tangan. Kita pun bukannya ada alat nak check dekat jantung. Jadi kita check dekat tangan ataupun dekat leher. Okay, kalau nadi dia ada, masih ada maksudnya jantung dia masih berdegup lah. Kalau nadi dia dah tak ada, boleh jadi jantung dia sudah berhenti mengepam darah. Okay, jadi kita tulis kat sini kerana murid perempuan mempunyai kadar ni sebenarnya masa. Okay, mempunyai kadar degupan jantung yang lebih tinggi. Okay, so ni beza dia. Degupan jantung dekat jantung awak. Yang kita kira sekarang ni dalam eksperimen ini adalah denyutan nadi. Kenapa nadi dia tinggi? Sebab degupan jantung dia tinggi. Jantung dia bekerja, jantung perempuan ni dia bekerja lebih keras. Dia berdegup lebih laju. Tinggi tu, degupan jantung tinggi tu maksudnya dia berdegup dengan cepat. Dengan cepat sebab tu kita dapat, kalau perempuan dapat 80, lelaki dapat 68 je. Dalam satu minit, lelaki denyutan nadi dia 68 kali je. Tapi perempuan denyutan nadi dia 80 kali dalam masa 1 minit. Dia lagi cepatlah. So itu sebab dia. Lebih jelaslah. Sebab memang beza jantina. Lelaki dengan perempuan denyutan nadi dia lebih tinggi. Jika umur yang samalah. Jangan banding dengan umur yang berbeza. Okay. So kita dah ada inference, mesti ada sebab. Mesti ada pemboleh ubah tadilah, PMPB tadi. Okey. Baik. Kita 816. Definisi secara operasi, cikgu sambung next class lah. Okey.
cikgu sambung next class mungkin waktu macam semalam tu sesuai kot, ramai sikit kan. Pagi-pagi tak ada orang. Okey, tapi tak apa. Okey, ini soalan. Soalan ni ada cikgu dah bagi tau. Soalan ni cikgu dah bagi. Nanti pukul berapa? Kita kan ada satu waktu lagi. Satu waktu lagi yang pukul berapa ni? 10.10 lepas rehat tu, 10.10 sampai 10.40 tu kan ada waktu sains. Okey, nanti waktu tu awal cikgu bagi soalan nombor 4 ni pada awak. Okey. Cikgu bagi soalan nombor 4 ni setengah jam, sekejap je sebab awak dah belajar pemboleh ubah, dah tahu dah, hipotesis dah tahu, pemerhatian dah tahu, tambah inference hari ni. Okey, awak boleh. Kalau malas nak salin dalam buku, kejap lagi cikgu bagi gambar ni kan. Awak nak type pada gambar tu je pun boleh, ataupun awak nak type message je pun boleh. Okay, hipotesis, nota bertindih apa dia. Lepas tu awak send pada cikgu. Okay, tapi kalau nak benda tu kekal lama, awak buat dalam buku. Okay, tulis je soalan 4, bab 6. Kalau rajin nak salin soalan, salinlah. Kalau malas, pastikan awak tahu soalan mana, awak tulis jawapan je. Tapi tak kena tahulah ini jawapan untuk soalan mana. Jangan pula tengok soalan awak tak salin tapi ini jawapan. Bila nak buat ulang kaji, ini soalan mana. Okay. Kalau awak tak salin soalan tak apa, tapi pastikan awak tahu itu jawapan untuk soalan mana. Okay. Jadi soalan nombor 4 ni cikgu bagi pada awak untuk awak buat pada waktu yang kedua nanti, pukul 10.10 sampai 10.40. Okay, boleh? Boleh eh? Nanti kemudian kita akan bincang. Awak jangan risau, kita bincang. Cuma kena cubalah. Dia kalau awak nak mengharapkan cikgu je boleh. Cikgu boleh je bagi jawapan. Tapi takut nanti dalam periksa susah pula sebab awak tak cuba cari sendiri. Okay. So cikgu rasa cikgu tamatkan dulu kelas pagi ni. Pukul 10.10. Nanti yang kita conteng ni pun cikgu akan bagi kejap lagi. Cikgu SS yang ni. SS yang inference yang ke atas ni. Lepas tu soalan yang baru. Soalan nombor 4. Ini bab 6. Ini bab 6 sokongan. Tulang padat, tulang berongga. Okey, jadi boleh eh? Kalau ada nak tanya soalan boleh tanya. Kalau tak ada, kejap lagi cikgu SS, cikgu terus masuk. Pukul kejap lagi kalau ada kelas, pergi kelas dulu waktu rehat nanti pukul berapa rehat? 9.50 kan? Pergilah makan kejap. 10.10 tu baru sambung buat untuk soalan 4. Okay, kalau tak ada apa-apa, kalau nak tanya boleh tanya, kalau tak ada apa-apa boleh bersurai lah. Terima kasih. Okay, thank you Aiman join. Thank you Ketan.